Okey, hai semua. Okey, hari ni kita ada review sikit mengenai horn Telolet yang sedang hangat di pasaran. Ada 8 button. Okidoki. Sekejap lagi saya akan mula pasang pada kenderaan dan kita tengok apa hasil dia lepas ni ya. Okey, ini sambungan sudah siap betul lumus pemasangan Telolet kita. Jom kita try bunyi dia. Terus tarik wiring dia masuk dalam macam ni. Okay, ni button dia. Berapa lagu kita cuba. Tekan kuning ni sekali dia akan ubah bunyi. Tekan sekali lagi. Setiap ni ada bunyi dia lain-lain ni. Okey, kalau berminat tu boleh PM tepi. Susah juga pasang dia, boy.